Apa hukum batal dalam Islam? Baik anak-anak yang dikasihi dan sahabat-sahabat yang dimuliakan, batal adalah salah satu daripada perkara yang di bawah hukum wad'i. Kalau anak-anak masih ingat, sahabat-sahabat masih ingat, kita belajar dalam usul fiqh, hukum terbahagi kepada dua: hukum taklifi, hukum wad'i. Hukum terbagi kepada dua: hukum taklifi dan hukum wad'i. Hukum taklifi adalah hukum yang dibebankan ke atas mukallaf. Hukum atau khitab syarak yang dibebankan ke atas mukallaf. Beranak-beranak sudah dibebankan kepada mereka hukum taklifi. Hukum taklifi dibebankan ke atas mukallaf. Orang-orang yang bila mana manusia dah beranak, dia pun hidup, atas bahu dia ada hukum yang dikenali hukum mukallaf, hukum taklifi. Tetapi dia hanya jadi hukum atas dia bila dia sudah sampai umur. Bila dia sudah sampai umur, telah baligh, dia telah berakal, dia muslim, dia waras, dia telah cukup usia dia dan mampu, maka jadilah dia seorang yang mukallaf, yang dibebankan pada dia hukum ahkam taklifi, hukum taklifi, hukum yang dibebankan ke atas mukallaf, iaitu wajib, harus, sunat, makruh, haram. Ini adalah hukum taklifi. Jadi anak-anak, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kalau ingat balik dalam mata pelajaran fiqh, hukum terbagi kepada dua bahagian. Satu, hukum taklifi. Baik, hukum bahagian yang kedua yang disebut oleh para fuqaha ialah hukum wad'i. Apa dia hukum wad'i? Hukum yang terhasil dari perbuatan mukallaf. Hukum taklifi, anak-anak yang dimuliakan, sahabat-sahabat yang dikasihi, hukum taklifi, hukum yang dibebankan ke atas mukallaf ialah solat misalnya. Anak-anak dan sahabat-sahabat, bila kita sudah cukup usia baligh, kita sudah berakal, muslim, dibebankan ke atas kita hukum solat. Maka itu hukum taklifi, hukum yang dibebankan ke atas mukallaf. Solat atas muslim fardu. Para fuqaha mengatakan fardu dan wajib ni sama. Cuma sebahagian ulama dalam mazhab Hanafi dan Maliki membezakan istilah fardu dan wajib. Jumhur mengatakan fardu dan wajib sama. Jadi bila mana seseorang dia telah sampai usia mukallaf, maka dia dibebankan solat. Solat atas dia fardu, wajib. Berbuat baik pada ibu bapa fardu, wajib. Menunaikan solat tahiyatul masjid atas diri dia sunat. Berbau busuk mulut sehingga dicium oleh orang lain makruh. Memakan bangkai, meminum arak haram atas dia. Itu dikenali sebagai hukum taklifi. Baik anak-anak yang dikasihi sekalian, apa pula hukum wad'i? Hukum wad'i, anak-anak yang dimuliakan dan dikasihi dan sahabat-sahabat, hukum wad'i ialah hukum yang terhasil dari perbuatan mukallaf. Kalau tadi taklifi, seorang yang sudah sampai usia, dia muslim, dia berakal, dia mampu, maka atas dia fardu, wajib atas dia untuk menunaikan salat, untuk berwuduk dan menunaikan salat. Maka dia pun pergilah ambil wuduk, pergi semayang untuk menunaikan hukum taklifi yang dibebankan atas dia, wajib salat. Kemudian apabila dia menunaikan salat, solat zuhur 4 rakaat, tiba-tiba tengah solat, perbuatan dia tengah solat tu, dia duduk dengar orang sembang, dia pun tergelak. Tengah solat tu dia pergi gelak. Maka muncul satu hukum baru, hukum yang terhasil atas perbuatan mukallaf. Dia duduk pergi semayang tu, tiba-tiba dia dengar orang duduk sembang, dia pergi gelak. Maka dia ketawa. Apa hukum ketawa dia tu? Maka hukum atas perbuatan dia, seorang mukallaf bila dia buat sesuatu ada hukum. Hukum dalam hukum fiqh disebut hukum wad'i, hukum yang terhasil dari perbuatan mukallaf. Maka dia semayang, tiba-tiba dia pergi gelak. Maka dia gelak atau dalam semayang dia, batallah solat dia. Gelak adalah perkara yang membatalkan solat.
Gelak ialah perkara yang membatalkan solat. Maka hukum gelak dalam sembahyang tu membatalkan solat dia. Batal lah sembahyang dia. Anak-anak yang dikasihi, sahabat-sahabat yang dimuliakan. Jadi tolong faham apa dia hukum taklifi, apa dia hukum wada'i. Hukum taklifi ni maknanya hukum yang dibeban atas mukallaf. Hukum wada'i, hukum yang terhasil dari perbuatan mukallaf. Dia bukan ada batal saja. Hukum wada'i dia ada syarat, dia ada mani', dia ada sah, dia ada fasad ataupun batal. Dia ada fasad atau batal. Jadi maksudnya anak-anak yang dikasih sekalian, pada petang ini kita nak bincang satu saja bab dalam hukum wada'i, hukum yang terhasil dari perbuatan mukallaf, iaitu batal. Apa makna batal? Batal kan, orang tu sebut sembahyang batal, puasa batal kan. Jadi kita buat satu ibadat terbatal, batal. Maka ibadat itu terbatal disebabkan perbuatan kita. Maka itu dikenali hukum wada'i, dan salah satunya ialah batal. Jadi kita nak bincang benda ni secara ringkas pada petang ini, insya-Allah. Anak-anak yang dikasih sekalian, apa dia batal? Batal semayang, batal puasa, batal wudu. Kan, ambil wudu batal, batal wudu. Semayang, batal semayang. Puasa, batal puasa. Batal haji, batal umrah, batal. Batal. Apa dia batal? Apa dia batal? Baik, dalam bahasa Arab, batal tu maknanya, maksud dia ialah ilgha, laghiya. Batal tu mulghi. Sesuatu yang batal tu sesuatu yang mulghi, sesuatu yang menjadikan ia sia-sia. Laghiya ni makna sia-sia, mulghi lah. Batal ni maknanya mulghi, kita menjadikan perbuatan itu sia-sia. Batal juga disebut oleh para fuqaha dalam usul sama dengan fasad. Batalnya seseorang ibadat, batal ibadat solat, maknanya fasad ibadat solat tu, rosaknya ibadat tu. Batal ni kalau dalam bahasa Melayu maknanya rosak. Rosaknya ibadat itu ataupun fasadnya ibadat itu, rosak, binasa ibadat itu kerana perbuatan mukallaf. Itu maksud batal. Anak-anak yang dikasihi sekalian, dalam istilah syarak, batal ini bermaksud ma tukallifu syartihi, sesuatu yang menyalahi syarat. Ma tukallifu syartuhu au ruknuhu, sesuatu ibadat yang, sesuatu perbuatan yang tukhalif, yang menyalahi, yang menyalahi, sesuatu perbuatan yang menyalahi syarat-syarat. Syartihi, syarat-syarat. Syarat apa? Syarat ibadat. Syartuhu, syarat ibadat itu. Wa ruknuh, ataupun ruknihi ni mana, atau rukun dia. Suatu ibadat, salah satu syarat, satu ibadat tu dia ada syarat dia, atau dia ada rukun dia. Jadi kalau kita tak ikut syarat dia, kita melanggar syarat dia, melanggar rukun dia, maka batal lah ibadat itu. Jadi dalam istilah syarak, batal bermaksud perbuatan yang melanggar syarat dan rukun. Itu maksud dari istilah syarak, perbuatan yang melanggar melanggar syarat dan rukun sesuatu ibadah. Sembahyang ada rukun, sembahyang ada syarat, kita pergi langgar syarat dan rukun solat. Wudu ada syarat, ada rukun, kita langgar syarat dan wudu rukun, maka batal lah wudu. Puasa ada syarat dia, ada rukun dia, kita langgar syarat puasa, kita langgar rukun puasa, maka batal lah ibadat puasa. Maka sebab itu, anak-anak dan sahabat-sahabat yang dimuliakan, kita sebut batal ini dalam hukum hakam fiqh, maka ia bermaksud perbuatan yang menyalahi rukun dan syarat-syarat sesuatu ibadah. Itu maksud batal dalam hukum hakam fiqh. Ma tukallifu syartihi au ruknih, sesuatu yang menyalahi rukun-rukun ibadat ataupun syarat-syaratnya. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian dan sahabat-sahabat yang dimuliakan, bila kita sebut pasal hukum batal, apa dia
jenis-jenis batal. Batal ni dia ada jenis yang disebut sesuatu yang kita mampu, sesuatu yang kita tak mampu kawal. Perbuatan mukallaf ni dia ada dua jenis. Satu batal sebab perbuatan yang kita mampu kawal, satu lagi batal sebab perbuatan yang kita tak mampu kawal. Okey. Dan kedua-duanya boleh menyebabkan batal sesuatu ibadat. Sebagai contoh, solat. Apabila seseorang menunaikan solat lalu dia kentut. Kentut ni kita tak mampu kawal. Kita tengah semayang, tiba-tiba nak terkentut. Tahan pun terkentut juga. Maka batal semayang. Kentut membatalkan solat. Itu maksud kata batal dalam bahagian perkara yang tak mampu kawal. Ia membatalkan ibadat. Dia termasuk perbuatan mukallaf, tetapi dalam bahagian yang kita tak mampu nak kawal, nak kontrol. Kemudian ada perkara yang kita mampu kawal. Contoh, bercakap dalam solat. Kita tengah semayang, kita pergi sembang. Bercakap dalam solat membatalkan solat. Bercakap ni kita mampu kawal. Kita boleh tutup mulut, diam, tak mau cakap. Kita semayang, kita tutup mulut, tak mau cakap, kita tutup mulut. Boleh, tapi kita saja nak pergi bercakap, maka batal semayang. Ia termasuk batal dalam perkara yang kita mampu kawal. So, batal ini terbagi kepada dua. Satu yang perbuatan yang boleh dikawal, satu lagi perbuatan yang tak mampu dikawal. Tetapi kedua-duanya membawa kepada melanggar syarat dan rukun sesuatu ibadat, maka ibadat itu batal, mulghi, ibadat itu sia-sia atau tidak sah, tidak diterima, kena ulang balik, tidak terbina ibadat itu. Ibadat itu jadi fasad, jadi rosak. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, hukum batal sesuatu ibadat berbeza dengan ibadat yang lain. Hukum batal sesuatu ibadat tidak sama dengan ibadat yang lain. Sebagai contoh, batal solat tidak sama dengan batal puasa. Batal puasa tidak sama dengan batal wudu. Sebagai contoh, solat kalau kentut batal, tetapi kentut tidak membatalkan puasa. Bulan puasa kentutlah banyak mana pun tak batal, tetapi dalam solat kentut batal. Bercakap dalam solat batal. Bercakap ketika berwudu, bercakap ketika puasa tidak batal. Kerana bercakap bukan perkara yang membatalkan puasa dan wudu, tetapi ia membatalkan solat. Nampak tak di situ anak-anak? Jadi hukum batal sesuatu ibadat ni tak sama. Dia tak sama. Ada ibadat seperti wudu, dia batal. Apa yang membatalkan wudu? Kentut. Sebagaimana ibadat solat, kentut membatalkan wudu. Apa dia perkara yang membatalkan ibadat solat? Kita apa? Kita bercakap, tetapi dia tidak membatalkan wudu. Jadi sebab tu kita kena faham, setiap ibadat masing-masing dalam agama ni dia ada perkara yang batal dan perkara yang tak batal. Jadi batal ni juga anak-anak yang dikasihi sekalian, dia ada yang disepakati dan dia ada yang diperselisihkan, yang tidak disepakati. Sebagai contoh membaca apa? Membaca bismillah. Dalam mazhab Syafi'i, membaca bismillah adalah rukun. Kita angkat takbiratul ihram, kita sembahyang, kita kena baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Baru kita sambung dengan al-Fatihah. Bismillah tu termasuk al-Fatihah. Tak baca bismillah, batal sembahyang. Tetapi dalam mazhab Hanafi, dalam mazhab yang lain, bismillah bukan rukun. Tak baca bismillah pun sembahyang sah. Nampak tak di situ? Dia tak batal. Begitu juga dengan bulan puasa, muntah. Muntah ni adakah membatalkan puasa atau tak batal puasa? Dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab kita, dalam bulan Ramadan, muntah dianggap membatalkan puasa. Tetapi dalam mazhab yang lain, muntah tidak membatalkan puasa. Jadi sebab tu kata, makna disebut para ulama dalam bab batal ni ada yang sepakat, ada yang tak sepakat. Contoh, muntah ni perkara yang membatalkan ibadat puasa, adakah disepakati? Ada yang tak sepakat. Contoh lagi. Contoh perkara seperti wuduk. Bila kita berwuduk, kita makan daging
unta. Adakah memakan daging unta membatalkan wuduk? Para fuqaha berbeza pendapat. Kita sembahyang, kita makan daging unta, batal atau tidak wuduk kita? Ada ulama mengatakan pendapat fuqaha bahawa memakan daging unta membatalkan wuduk, sebagaimana pendapat Imam Ahmad, makan daging unta batal wuduk kerana ada hadis. Ada sebahagian pendapat ulama yang lain mengatakan tak batal, tetapi sunat untuk memperbarui wuduk. Jadi di sana ada perkara yang batal itu disepakati, ada batal yang tidak disepakati. Jadi ini memahami hukum hakam batal. Jadi batal ni dia maksud kata ibadat tu kena ulang balik. Kalau sembahyang kena ulang balik sebab tak sah. Kalau kata puasa kena ulang balik. Dia kalau batal ni kena faham maksud dia fasad, maksud dia rosak, tak terbina ibadat tu, tak mencapai atau tak memenuhi kewajipannya, sebab dia melanggar syarat dan rukun-rukun dia. So makna kata kena ulang balik. Dia beza dengan istilah yang satu lagi dalam istilah para fuqaha, naqis, iaitu kurang. Naqis iaitu kurang, atau disebut istilah para fuqaha, dia kata cacat, ataupun dia kata sesuatu ibadat itu maghlul, ibadat itu cacat, atau ibadat itu ada kekurangan, ada naqis, atau ibadat itu buruk misalnya, qabih. Makna kata ibadat tu masih terima tapi tak dapat pahala. Sebagai contoh, orang yang berpuasa tetapi dia mengumpat. Dia puasa dan dia mengumpat. Jumhur fuqaha mengatakan orang yang puasa tapi dia mengumpat, puasa dia sah. Dia tak batal tapi dia tak dapat pahala. Mana kata puasa dapat sah lah, tak payah ulang puasa, tak payah qada, tapi puasa dia tak dapat pahala. Jadi ibadat tu dikata ibadat yang rosak atau ibadat tu maghlul. Puasa dia cacat, puasa dia ada kekurangan, naqis. Jadi begitu. Jadi sebab tu kita sebut beza. Batal ni maknanya dia muktamad, kata hukum, maknanya terungkai ibadat tu. Batal ni maknanya merungkai ataupun menolak sesuatu. Mana tertolaklah ibadat itu, rosaklah ibadat itu, maka disebut sebagai batal. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian,